Salam sejahtera dan selamat datang ke channel Cikgu Ruth untuk subjek Matematik Tahun 5. Baiklah, hari ini kita akan lihat tajuk yang baru iaitu Isi Padu Cecair. Kemahiran yang murid akan belajar pada hari ini adalah menukar unit isi padu melibatkan liter dan mililiter dalam pecahan dan perpuluhan. Standard pembelajaran yang murid akan belajar pada hari ini adalah 5.3.1 menukar unit isi padu melibatkan mililiter dan liter dalam bentuk pecahan dan juga perpuluhan. Baiklah, untuk tajuk ini, dua unit yang terlibat iaitu liter dengan simbol L dan mililiter dengan simbol ml. Rumus yang terlibat adalah hanya satu sahaja, iaitu 1 liter sama dengan 1000 mililiter. Kalau murid nak tukar daripada liter ke mililiter, murid perlu darab dengan 1000. Ya, untuk sistem lompatan di mana titik perpuluhan akan melompat 3 kali ke sebelah kanan. Manakala daripada ml nak tukar ke L, dia kena bahagi 1000 sebab kecil nak jadi besar. Jadi untuk sistem lompatan titik perpuluhan daripada sebelah kanan ke sebelah kiri sebanyak 3 kali. Baiklah, untuk soalan 1 melibatkan penukaran unit isi padu cecair. Kita nampak kat sini ini adalah 800 ml nak tukar ke L. Jadi murid kena ingat untuk melibatkan rumus 1 liter sama dengan 1000 mililiter. Kalau kita nampak tips kat sini, daripada ml nak tukar ke L, murid perlu bahagi dengan 1000. Jadi di sini ml tukar ke L, murid perlu bahagi dengan 1000. Cikgu ada dua cara. Cara pertama di mana murid boleh menggunakan sistem lompat. Kita nampak 800 di sini, tak ada titik, sebenarnya titik ada di belakang. Jadi murid kena lompat ke sebelah kiri disebabkan kita bahagi dengan 1000. Ada 3 sifar, jadi murid kena lompat 3 kali. 1, 2, 3. Dan kita nampak titik daripada sebelah sini dah bergerak 3 kali dan sekarang berada di sebelah sini. Ini akan membawa jawapan kepada, kita akan tambah kosong di depan, sifar perpuluhan 8 sifar liter. Oleh sebab sifar-sifar di belakang tidak membawa nilai, jadi murid tak payah nak tulis sifar ini pun boleh. Kita terus akan tulis sifar perpuluhan 8 liter. Untuk cara kedua di mana murid boleh buat dalam pecahan, iaitu 800 bahagi dengan 1000, murid boleh tulis sebagai 800 per 1000. Di sini kita nampak kita boleh menggunakan sistem potong sifar, ya. Kita akan potong atas dengan bawah sepasang dan potong atas bawah sepasang. Ini akan meninggal jawapan kepada 8 per 10. Jadi murid masih ingat tak 8 per 10 ni kalau kita tukar dalam perpuluhan adalah sifar perpuluhan 8 liter. Jadi jawapannya adalah sama seperti cara 1, iaitu sifar perpuluhan 8 liter. Baiklah, untuk soalan kedua, kita nampak kat sini adalah 10,080 ml nak tukar ke L. Jadi kita nampak di sini apabila ml nak tukar ke L, dia kena bahagi dengan 1000. Murid boleh pilih kat sini nak guna cara 1 atau cara kedua. Cikgu tunjuk kat sini adalah cara 1 di mana 10,080 ml bahagi dengan 1000. Oleh sebab ia membahagi dengan 1000, jadi kita akan gerakkan titik lompat. Jadi di sini kita nampak nombor ini tak ada titik. Sebenarnya titik ada di belakang. Jadi murid tahu tak nak lompat berapa kali? Ya, kita akan lompat 3 kali ke sebelah kiri. 1, 2, 3. Jadi murid tahu tak apa jawapan kat sini? Ya, jawapannya adalah sama dengan 10.08 L
Ataupun kita tak payah nak tulis sifar di belakang sekali, iaitu 10.08L. Baiklah, untuk soalan ketiga iaitu 36 liter 55 mililiter nak tukar kepada liter. Kita nampak di sini ada gabungan dua unit ya, iaitu liter dan mililiter. Yang mana satu kita nak tukar? Ya, kita akan tukar 55 mililiter kepada liter. 36 liter ni tak payah tukar sebab unit dia masih sama. Jadi kita kena tukar yang kedua ini, 55 mililiter sama dengan berapa liter. Jadi untuk menukarkan mililiter kepada liter, murid perlu untuk buat bahagi 1000. Jadi 55 ni nak bahagi dengan 1000. 55 ini oleh sebab dia tak ada titik, jadi titiknya ada di belakang sekali. Apabila bahagi dengan 1000, titik ini akan bergerak ke sebelah kiri 3 kali ya. 1, 2, 3. Dan kalau cikgu pindahkan titik kat sini ke depan, 1, 2, 3, kita nampak titik kita ada di sini. Jadi oleh sebab di sini tak ada nilai, murid kena tulis sifar dan kita akan nyatakan sifar di depan supaya ini akan menjadi jawapan sifar perpuluhan sifar 55 liter. Okey, oleh sebab ini bukan jawapan yang terakhir, murid masih ingat tak kita ada 36 liter lagi. Jadi murid kena ingat untuk tambah 36 liter. Oleh sebab 36 ini adalah rumah sar dan yang ini adalah rumah puluh. Jadi murid kena letak di depan ganti sifar ini dengan 36 perpuluhan sifar 55 liter. Jadi cikgu akan tuliskan jawapan di atas 36 perpuluhan sifar 55 liter. Baiklah, untuk soalan terakhir melibatkan pecahan, iaitu kita nampak kat sini ini adalah nombor bercampur di mana daripada L nak tukar kepada ml. Murid tahu tak apakah operasi yang terlibat apabila L tukar ke ml? Ya, kita nampak dekat tips sini, L tukar ke ml adalah darat dengan 1000. Jadi murid kena darat dengan 1000. Sebelum darat dengan 1000, murid kena tukar nombor bercampur ini kepada perpuluhan. Jadi kita nampak kat sini 1/8 ni sebenarnya adalah sifar perpuluhan 125. Oleh sebab depannya adalah 6, jadi kita gantikan yang sifar ini dengan 6. Okey, 6.125 liter, dia kena darab dengan 1000 untuk tukar kepada mililiter. Jadi di sini sangat-sangat jelas kita perlu lompatkan titik. Okey, lompat ke sebelah kiri atau ke sebelah kanan? Ya, ke sebelah kanan ya, sebab ia melibatkan darab 3 kali. 1, 2, 3. Jadi sekarang apakah jawapan yang terbaru, murid tahu tak? Ya, 6125 sebab perpuluhan ni ada di belakang. Oleh sebab belakang sini tak ada nilai, jadi kita tak payah nak tunjuk perpuluhan ni. Terus kita akan tulis ml, iaitu sama dengan 6125 mililiter. Jadi cikgu harap murid dapat faham untuk kemahiran menukarkan unit isi padu ini sebab dia sama dengan cara ataupun kaedah penukaran jisim dan juga penukaran ukuran panjang. Baiklah, kita akan jumpa pada video tutorial akan datang. Bye.